Salam semua, hari ni kita nak unboxing RC Bulldozer. Macam biasa guys, ambil pisau, potong pasal kita koyakkan. Ada 2 parcel untuk hari ni kita nak unboxing, okay? Parcel pertama kita Bulldozer RC. Parcel yang kedua RC Wartan. Okey, kita unboxing mana satu dulu ni dulu. Okey, kita belik kotak RC kita dulu. Dah puas belik, baru kita keluarkan kita punya truk kita ni. Nampak tak? Tu remote, bateri dan aksesoris yang dia bagi. Ini menu dia lah macam biasa. Penggunaan bateri, segala delay mak datuk lah, tapi tak nak baca pun, tengok je. Okey, kita tengok dari dekat sikit lah kita punya RC Bulldozer kita ni. Okey, nampak tak? Quite detail jugalah. Suka dia punya ni. Nampak macam real lah, realistik sikit. Ada lampu semua, penyodok dia. Okey, ni remote dia pun cantik, nampak solid. Plastik dia nice lah. Control pun sedap. Perfect lah dengan harga dia. Ni dia punya aksesoris, dia bagi bateri, charger dengan spana. Dia pakai USB je guys. One thing yang tak bestnya bateri dia kecil tu je. So tak, kalau main tak berapa lama sangat lah. Okey, nak masukkan bateri macam biasa. Gunakan screwdriver yang dia bagi. Pusing. Masukkan bateri tu kena ikut soket yang betul. Jangan pula tersalah arah, kan patah pula dia punya tu. Tengok bekas dia besar sikit, tapi bateri bapuk kecil. Alamak. Dah tutup bateri tu dengan kemas. Okey, tu butang on off dia. Sebelum start kena on kan. Dapat habis pakai, jangan lupa off kan. Tengok. Bila dah on dia, lampu kelip-kelip macam tu terbaik lah RC ni. Seterusnya kita pasang bateri dekat dia punya remote. Dia punya design cantik tau remote dia. Tak perlu kau pakai antena sebab dia pakai macam tak tahu menantang ni. Misalkan antena kan macam dah white tu kan, so dia tak ada. So design dia nampak modern sikit lah. Macam biasa masuk bateri charge energizer kita. Energizer ni bukan sponsor pakai dia sebab ketahanan lah, dan kita boleh charge balik. Okey, mari kita coba.
Mantap, cantik, gerak pun sedap. Saya ada bunyi lagi. Bunyi tu kita boleh on off kan, lampu pun boleh on off kan. Dengan dia punya macam penyodok tu pun kita boleh angkat turun nampak tu. Tapi traktor bulldozer ni dia just boleh tolak lah, dia tak ada macam JCB macam boleh angkat pasir semua tu, dia just tolak je. Lampu dia pun agak terang tengok tu, memang boleh suluh lah. Sebenarnya yang tengah buat tu dah tercabut sikit, tapi tak apalah, still okey lagi. Nampak tak cantik kita punya bulldozer kita ni, pergerakan dia pun smooth je. Jom kita tengok dekat sikit. Belakang tu macam jam sabit tu tak tahu function dia apa. Mungkin dia nak macam tahan kot, tak nak bergerak. Cantik kan? Okay, kita gerakkan sikit. Lampu dia tengok tu terang. Dia punya tu pun nampak real lah. Memang dia kata detail lah. Tak nampak sangat lah macam mainan kan. Okey lah, kita layan main dulu, okey? Kata barang ni memang terbaik, suka sangat-sangat. Okay guys, jumpa video seterusnya, bye.